Rapsodi hidupku sempurna dengan Rapsodi. Mulia Tuhan, Shalom saudara-saudari, selamat datang ke saluran Rapsodi Reality, perkongsian oleh Pastor Chris Oyakilome. Renungan pada hari ini bertajuk, Kebenaran, Reality di luar sensori. Haleluya. Ayat Injil pembukaan kita dipetik daripada Yohanes 14 ayat 6. Dia berfirman, Yesus berkata kepadanya, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Haleluya. Saudara-saudari, jika kamu tidak mengenali Yesus, kamu tidak akan sesekali dapat mengetahui atau menemui kebenaran. Kamu mungkin hanya akan menemui fakta tanpa kebenaran. Kebenaran dan fakta adalah tidak sama. Fakta adalah penegasan maklumat yang disahkan secara sensori tentang sesuatu yang wujud atau yang telah berlaku. Manakala kebenaran pula adalah realiti di luar pengertian sensori, yaitu panca indera. Menurut kitab suci, firman Tuhan adalah kebenaran, reality. Yohanes 17 ayat 17 berkata, Kuduskanlah mereka dengan kebenaran-Mu, firman-Mu adalah kebenaran. Haleluya, mulia Tuhan. Saudara-saudari, kebenaran adalah penegasan tentang apa yang Tuhan telah katakan tentang apa-apa situasi atau keadaan tertentu. Kebenaran adalah undang-undang rohani. Seseorang mungkin memberitahu kamu fakta, tetapi dia tidak memberitahu kamu kebenaran, karena kebenaran itu di luar pengertian sensori. Kebenaran akan mendedahkan motif dalam mahkamah undang-undang. Sebagai contoh, salah satu perkara yang dilihat oleh sistem keadilan adalah motif, tujuan, atau niat tertuduh melakukan suatu jenayah, yaitu gesaan, dorongan, atau keinginan yang mendorong tindakan penjenayah itu. Saudara-saudari, ia sememangnya benar bahwa suatu motif itu berguna apabila digabungkan dengan bukti yang lain untuk mengesahkan atau membuktikan bahwa seseorang telah melakukan jenayah, terutamanya jika pesalah itu menafikannya. Walau bagaimanapun, dari masa ke masa, sistem keadilan jenayah yang tidak boleh dipercayai ini telah salah menghakimi dan mensabitkan orang yang tidak bersalah menjadi bersalah. Kerana mereka menangani dengan fakta terutamanya. Saudara-saudari, bagaimana kamu boleh menilai motif seseorang? Kamu harus mengetahui isi hatinya. Bagaimana kamu boleh mengetahui isi hati seseorang itu? Ia hanyalah dengan firman Tuhan yang merupakan kebenaran, yang mendedahkan, menapis, menganalisis, dan menilai pemikiran dan tujuan hati. Ibrani 4 ayat 12 berkata, sebab firman Allah hidup dan aktif, lebih tajam daripada mana-mana pedang bermata dua. Ia menusuk amat dalam sehingga memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum. Ia menghakimi pikiran dan niat hati. Haleluya. Oleh itu saudara-saudari, hakimi fakta tentang apa-apa situasi berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Atasi fakta dengan kebenaran. Misalnya, tidak kira apa fakta yang diberikan oleh diagnosis dokter mengenai kesehatanmu, kamu sebenarnya mempunyai kehidupan ilahi. Oleh itu, kesehatan ilahi adalah sifatmu dalam Kristus. Mulia Tuhan, kesakitan, penyakit, dan kelemahan tidak mempunyai ruang dalam tubuhmu. Haleluya, kebenaran itu lebih besar daripada fakta. Hiduplah dalam dan dengan kebenaran Tuhan hari ini dan setiap hari. Amin. Terpujilah Tuhan.
Marilah kita membuat pengakuan ini. Firman Tuhan adalah hidupku dan kebenaran yang aku jalani hari ini dan setiap hari. Aku berjalan dalam kebenaran, dipenuhi dengan pengetahuan tentang kehendak Tuhan dalam segala hikmat dan pengertian rohani. Aku berjalan dalam kekuasaan ke atas ketakutan, penyakit, kemiskinan, dan maut. Dalam nama Yesus, amin. Haleluya. Saudara-saudari, untuk memahami renungan pada hari ini dengan lebih lanjut, Anda bolehlah mempelajari ayat-ayat Injil berikut. Yohanes 8 ayat 32, Mazmur 91 ayat 14, dan 3 Yohanes 1 ayat 4. Haleluya. Saudara-saudari, terima kasih karena telah bersama kami untuk merenungkan perkongsian pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.